B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. H. H. I. I. J. J. K. K. L. L. M. M. N. N. O. O. P. P. Q. Q. R. R. Yes. Yes. T. T. U. U. V. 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 B. W. W. X. Yes. Y. Y. Z. Z. 1. 1. 2. 2. 3. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. 1. 1. 2. 1. 3. 4. 4. 5. 5. 6. 6. 7. 7. 8. 8. 9. 9. 10. 10. A. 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 I. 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 O. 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 E. E. I. I. O. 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 Au. Oho. Oho, lera. O. Oho. Au. Oho. Au. Au. Ake. Ake. Alright.